Baik, ini pula susulan insiden feri karam di Korea Selatan. Operasi menyelamat hari keempat dijangka berdepan cabaran berikutan cuaca buruk. Ia menyukarkan pasukan penyelam untuk memasuki feri dan mencari mangsa. Sehingga kini 500 anggota penyelam terlibat dalam operasi menyelamat. Hiện장 상황은 상당히 힘든 편이에요. 지금 일반 뭐 다이버들이 들어가서 수색을 하기에는 좀 많이 힘든 상황이고 수심이라든지 뭐 조류의 색이라든지 이런 날씨라든지 이런 상황적으로는 많이 힘든 상황이고요. 270 daripada 477 penumpang masih gagal dikesan. Operasi pada Jumaat tertumpu kepada usaha mengepam oksigen ke dalam feri bagi mengekalkan peluang mangsa masih hidup. Namun misi tidak menemui sebarang tanda mangsa selamat. Sementara itu, beberapa anggota penyelamat mendakwa misi berdepan kekurangan peralatan hingga menyukarkan mereka melaksanakan tugas.